Sepasang suami isteri masing-masing didakwa di Mahkamah Seksyen Seremban atas pertuduhan memiliki 10,000 unit ubat batuk dengan menyalahgunakan cap dagang jenama Dynafarm tahun lalu. Tertuduh James Oi Joben, 41 tahun dan isterinya Chong Yin Ying, 39 tahun, bagaimanapun membuat pengakuan tidak bersalah atas semua pertuduhan dihadapi mereka bagi kapasiti individu, pengarah dan wakil syarikat selepas kertas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Mazni Nawi. Kesemua kesalahan tersebut dilakukan kira-kira pukul 12.50 tengah hari di Jalan Perindustrian Mantin 2, kawasan perindustrian ringan Batu 8, Mantin Nilai pada 15 Disember 2023. Berikutan itu, mereka telah melakukan suatu kesalahan di bawah Seksyen 102-1-C Akta 815. Timbalan Pendakwa Raya Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup, Syazwani Zawawi, mencarangkan kepada mahkamah agar tiada wang jamin yang ditawarkan ke atas syarikat mereka. Bagaimanapun, Peguam Amirul Fairuzin Jamaluddin yang mewakili kedua tertuduh memohon mahkamah mempertimbangkan wang jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin bagi setiap pertuduhan. Bagaimanapun, Peguam Amirul Fairuzin Jamaluddin yang mewakili kedua tertuduh memohon mahkamah mempertimbangkan wang jaminan sebanyak RM10,000 dengan seorang penjamin bagi setiap pertuduhan, memandangkan anak guamnya tidak mempunyai pendapatan. Mazni kemudiannya membenarkan wang jaminan sebanyak RM30,000 bagi semua pertuduhan terhadap setiap tertuduh dengan seorang penjamin dan kes disebut semula pada 19 Jun depan.